Bunda akan sebutkan dulu antara dugaan bertunang. Sebenarnya bertunang ni apa? Apa benda kita nak buat eh? Ha, kita ni terpinga-pinga. Bertunang ni untuk apa? Dia akan jadi dua benda, okey? Nombor satu, pertunangan boleh jadi satu tempoh untuk kita berkenalan makin rapat, okey? Dan dia juga boleh jadi satu tempoh untuk kita buat keputusan untuk berpatah balik. Dia boleh jadi kedua-dua itu. Okay, so jangan stres sangat. Jangan rasa macam aku tak boleh keluar daripada satu, orang kata, fasa yang memerangkap. Okay, so antara dua tu boleh jadi satu tempoh untuk kita berfikir makin rapat dengan family belah bakal suami, ataupun adalah satu tempoh untuk kita berkeputusan tidak lagi meneruskan perhubungan. So, apa antara cabaran-cabarannya? Nombor satu, dugaan yang ramai orang pernah rasa adalah dugaan bertunang tu lama. Dia bukan setakat 2 bulan, 3 bulan. Okey, dia mungkin bertunang tu 2 tahun, 5 tahun. Dia mungkin bertunang tu lebih daripada setahun lah. Bila tempoh pertunangan itu lebih daripada setahun, dia akan jadi beberapa perkara, okey, yang boleh menyebabkan kita rasa macam nak teruskan ke tak nak teruskan. Nombor satu adalah kerana kalau tempoh pertunangan itu terlalu lama, akan ada terbit satu rasa bosan. Nombor dua, akan terbit satu rasa mungkin salah seorang yang perempuan ataupun yang lelaki kuat cemburu, okey? Ataupun boleh jadi cemburu tadi bosan, okey, tapi ada satu lagi, orang kata dah habis modal, dah terlalu kenal, dah masak sangat, macam tu kalau tempoh pertunangan itu terlalu lama. Alright, so kemudian apa yang you all boleh buat kalau kata rasa-rasa pertunangan terlalu lama ni will not work out? So, salah satu benda you all boleh buat adalah bincang dengan pasangan. Kalau dalam masa tempoh itu you all rasa cannot go ataupun benda ni tak kenalah, okay, boleh tak pendekkan masa bertunang? Boleh tak decide di tengah-tengah jalan, boleh ubah keputusan bersama dengan family? Maksudnya kata, kalau kata patutnya 2 tahun tapi saya rasa macam tak sedap hati, boleh tak kita ubah? Mungkin you cepat-cepatkan cakap dengan family. Cakap je dengan, kita ada hak untuk bercakap kepada bakal pasangan kalau rasa it doesn't work out that way. Kalau terlalu lama lagi banyak masalah. So berbincang, tidak ada masalah. Dia bukan macam okay, kalau 2 tahun tu fix lah 2 tahun, kena tunggu juga apa-apa badai melanda pun, tunggulah 2 tahun. Itu akan menyebabkan hubungan tu makin rosak. Yang kedua, dalam tempoh pertunangan ni akan ada masalah, mungkin salah seorang pasangan tu acuh tak acuh. Maksudnya nak kahwin ke tak nak kahwin? Kita dah tunang dah ni tapi nampak macam tak ada effort je, tapi nampak macam tak nak teruskan je, tapi nampak macam tak ke arah perkahwinan pun. Okey, jikalau rasa-rasa macam tu, you ada rasa macam backing off, okey, ada rasa macam tak yakin. Sebab ada yang datang DM bunda, saya rasa pasangan saya ni dia tak usaha pun. Dia biar je perhubungan tu takat tu. Dia tak ada nak pergi jumpa mak ayah further ataupun menguruskan, meningkatkan kewangan untuk ke arah perkahwinan tu. So, you ada hak untuk bertanya macam mana ni? Adakah nampak macam you nak berusaha ke tak? Okay? Dan adakah betul-betul kita ni nak berkahwin ke tak? Okay, kalau kata tak sedap hati, ada macam-macam masalah, sangat-sangat, orang kata sangat-sangat merunsingkan keadaan, kita jadi very stressful, kita berhak untuk buat keputusan, kita boleh back off, tak ada masalah benda tu. Antara dugaan bertunang juga adalah berkenaan dengan hantaran. Bukan hantaran tinggi tau, bukan hantaran tinggi itu isunya. Hantaran punya amount tu tidak dipersetujui oleh dua belah pihak. Itu juga antara masalah. Kenapa? Sebab okay, mungkin belah pihak perempuan dah decide satu sum of amount dengan sebab-sebab tertentu. Okey, tapi belah pihak lelaki pula dia rasa macam terlalu tinggi. Kenapa buat macam tu? Okey, so benda bab perhantaran ni dia jangan jadi antara bakal suami dan kita je yang tahu kenapa benda tu macam tu. Kita kena terangkan kepada the whole family sebenarnya. Kita kena very frank. Kenapa mak ayah kita letakkan macam tu? Okey, saya nak terangkan kepada pakcik, makcik, mak saya buat macam tu sebab mungkin saya ni anak sulung. Jadi tak ada lagi, ataupun adik-adik saya lama lagi nak berkahwin. Mungkin mak ayah saya nak sambut saya ke, something like that. Walaupun sebenarnya amount tu tak terlalu tinggi, tetapi mungkin pada pihak lelaki dia macam terkejut, wow, that amount, nah, gitu kan. Hantaran itu tidak dipersetujui oleh dua belah pihak.
sebab perbincangan tu tidak jelas ataupun sebab-sebab musabab yang belah perempuan meletakkan sebegitu tidak diterangkan kepada pihak lelaki dengan jelas dan menyeluruh kepada semua pihak. Dan pasangan lelaki harus bantu yang perempuan ni untuk menerangkan untuk apa hantaran tersebut dan kenapa. Kena dua-dua saling kerjasama untuk membaik-baik sebelum kita nak melangkah ke satu lagi alam, satu lagi fasa yang kita berkahwin bukan saja dengan suami tetapi the whole of family. Alright. Kemudian antara dugaan bertunang adalah campur tangan family. Okey, campur tangan family, campur tangan adik-beradik, campur tangan bakal mak mertua, campur tangan mak bapak kita dalam hal kita bertunangan dengan pasangan kita lah. Okey, ada dia sebenarnya macam ni. Ada certain things yang kita boleh allow family kita dan family belah suami untuk berkomunikasi ataupun masuk campur hal kita. Tetapi sebenarnya daripada sebelum kahwin pun apa-apa masalah, okey, antara kita dengan pasangan, make it secret ataupun make it only between you and your pasangan. Biasakan macam tu. Supaya lepas kita kahwin pun kita biasa. Kalau ada masalah pun kita berbincang dengan pasangan, selesai antara kita dengan pasangan. Kalau benda tu tak melibatkan majlis yang besar, kalau benda tu tak melibatkan orang-orang lain, kerjasama orang lain tu, tak perlu orang lain tahu masalah kita dengan tunang. Sebagai contoh, kalau kata kita ni tak puas hatilah dengan tunang kita ni, dia macam tak berapa nak ambil kisah ataupun dia tak berapa nak usaha sangat nak ke arah perkahwinan, kita pergi dekat dia directly. Adakah dia betul-betul nak ataupun tidak? Okey, ataupun kita ada benda kita tak puas hati dengan pekerjaan dia. Okey, sekarang ni. So, bincang. Adakah lepas kahwin awak akan terus dengan pekerjaan yang macam ni? Tapi bukan isu-isu personal macam tu, kita tak perlu pergi kepada family dia. Family dia tak perlu tahu keburukan dia. Dan family kita juga tak perlu tahu keburukan dia. Biasakan keburukan pasangan ke ataupun masalah, kita keep it between us sahaja. Supaya lepas kahwin pun dah biasa macam tu. Alright? Selesai. Kalau boleh selesai antara dua orang, selesai habis cerita dekat situ. Okay. Kemudian, campur tangan family. Remember, campur tangan family usually adalah kita yang memberi peluang mereka bercampur tangan. Selalunya. Tapi ada juga kes-kes yang macam kita tak bagi masuk campur tapi family masih nak. Masih nak juga campur tangan. Kalau macam tu kita cakap elok-elok. Kalau mak kita yang masuk campur cakap, "Mak, Alung dah besar, Mak. Alung boleh uruskan sendiri masalah ni. Sebab apa Alung dah nak jadi isteri orang? Jadi biar Mak bagi kepercayaan pada Alung untuk uruskan antara saya dengan bakal tunang ataupun bakal pasangan saya. Tak apa Mak, jangan risau. Saya boleh handle lah. Jangan risau lah. Saya ni besar. Saya tak nangis lah." Gitu. Beritahu dekat Mak. Okey, kemudian. Okey. Kenapa Bunda bagi tahu? Kalau kita ada masalah dengan pasangan, kalau boleh kita tone down ataupun jangan terlalu cepat nak bagi tahu pada mak ayah kita ataupun mak bapak dia. Sebab bila dia orang tahu je, okey? Bila dia orang tahu je ada masalah dan ada keburukan pasangan ni, akan ada bad impression. Belum kahwin lagi. Jadi susah nanti kita nak berbaik-baik. Orang lain, kita mungkin faham pasangan kita. Tapi kalau dah kahwin, nanti orang lain ada bad impression kepada pasangan kita. So, might as well keep it to yourself dulu. Kalau selagi you boleh handle. Alright.